بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تنتوان بامبوان يعني رحمة الله سبحانه وتعالى apa kabar puasa رمضان kita pada tahun ini pada saat ini dan pada hari ini. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam lindungan, dalam inayah, dalam taufik dan juga hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sedar ataupun tidak, kita pada saat ini, pada hari ini telah pun berada di penghujung Ramadan. Dan alhamdulillah Allah masih lagi memimpin dan memberikan rezeki untuk kita menikmati keberkatan bulan Ramadan dan beberapa hari saja lagi bulan syawal akan menyusul dan sudah pasti ramadan pada kali ini akan meninggalkan kesan dan bekas dalam jiwa seorang mukmin yang benar-benar melaksanakan ibadah puasa pada bulan ramadan dengan penuh kesungguhan dan mudah-mudahan juga Allah memberikan kesempatan kepada kita pada hari ini dan juga pada akan datang untuk bertemu lagi Ramadan insyaallah. Tentu puan-puan nanti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hari ini saya akan berkongsi sedikit tazkirah Ramadan yang dibawakan khas oleh Persatuan Ulama Malaysia melalui sebuah uh, hadis yang telah dihimpunkan dalam sebuah buku yang menarik. Buku ini adalah bertajuk 40 hadis mengenai Al-Quran. Asalnya buku ini adalah uh, ditulis oleh Profesor Dr. Abdul Jabbar Said dalam bahasa Arab dan telah diterjemahkan oleh guru kami Al-Fadil Tuan Guru Dr. Fazid Rahman uh, yang merupakan guru kami dalam bidang hadis di Universiti Maya. Tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dalam hadis uh, untuk makluman juga ya uh, buku ini adalah terbitan Persatuan Ulum Malaysia dan boleh dapatkanlah di pasaran untuk menjadi bacaan, rujukan dan panduan kita insya-Allah. Okey baik, uh, saya akan membacakan sebuah hadis yang berjudul iaitu mengenai hadis uh, rosaknya hati orang mukmin yang mana hatinya kosong daripada Al-Quran. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un um min al-Qur'an kal baitil kharib Maksudnya sesungguhnya orang yang di dalam rongga badan tidak ada sedikit pun al-Qur'an ia ibarat rumah yang runtuh Hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi dan hadis ini dinilai sebagai hasan sahih Tuan, Tuan puan yang Allah Subhanahu wa taala, apabila kita merujuk kepada hadis tadi dengan jelas menunjukkan bahawa kepada kita Rasulullah SAW memberikan satu perumpamaan yang mudah dipahami Mudah kita hadam dan mudah kita kaitkan dengan kehidupan kita Iaitu apabila Al-Quran itu tidak dibaca, tidak diamalkan Maka ianya sebagai sebuah rumah kosong dan bila kita melihat sebuah rumah kosong yang tidak ada penghuni contohnya di sebuah kawasan yang uh, hutan yang tebal kita merasakan ianya satu tempat yang menakutkan kosong penuh dengan kotoran penuh dengan uh, apa uh, suasana yang yang tidak menyenangkan dan itu adalah satu perumpamaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang tidak ataupun individu yang mana di dalam jiwanya tidak ada Al-Quran Cuba kita bertanya kepada diri kita pada saat ini Pada bulan yang penuh dengan berkah ini Sudah bagaimanakah kedudukan Al-Quran Sepanjang Ramadan ini Adakah kita telah menghatamkan Al-Quran Adakah kita telah memperelokkan bacaan Al-Quran Adakah kita berus, telah berusaha untuk menghayati Al-Quran? Dan adakah kita telah berusaha untuk mentadabur, memahami dan yang terbaik sekali adalah mengamalkan Al-Quran? Maka sudah tentulah apabila disebut bulan Ramadan itu kita tidak boleh terpisah dengan dengan Al-Quran. Maka Allah kurniakan satu bulan yang penuh berkah yang di dalamnya juga digambarkan khairum min al-fishah yang dikaitkan dengan al-Quran menunjukkan suatu tempoh yang terbaik untuk kita berdamping, belajar dan memahami al-Quran. Dan ini adalah suatu tempoh yang terbaik, suatu uh, tempoh emas yang uh, sesuai untuk kita manfaatkan dan paling tidak pada masa akan datang, pada bulan-bulan berikutnya kita akan berusaha untuk memahami dengan cara yang lebih baik. Dan kita kena ingat tuan puan ya Ramadan ini bukan sekadar berkisar tentang menahan lapar itu semata-mata, tetapi hanya menggambarkan satu hubung kait di antara manusia dengan Tuhannya. Allah itu menghubungkan kita melalui dalilnya. Melalui irsyadnya, melalui hidayah petunjuknya, iaitu Al-Quran. Maka kalaulah kita memisahkan Al-Quran dalam kehidupan kita selepas ini, maka kita boleh melihat dia diumpamakan sebagai sebuah rumah yang kosong, yang tidak berpenghuni. Hidup kita ni tuan puan ya. Kalau kita duduk seorang pun kita rasa kesunyian, ya? di dalam sebuah rumah itu kalaulah kita duduk seorang kita akan rasa sunyi kita perlukan teman sebab itulah Allah tu menyarankan untuk berpasangan berkeluarga ya? dan pasangan anak pinak itu semua itu dia mengembirakan hati kita hati sanubari kita jiwa kita emosi kita maka sebab itulah digambarkan supaya kita dapat melihat Betapa seronoknya kehidupan kita itu Bila ianya diwarnai Dicitrai dengan segala keperluan yang kita inginkan. Dan kita boleh bayangkan kita kita duduk di sebuah rumah yang kosong, tidak ada siapa pun dalam dia dan begitulah jiwa orang yang tidak ada Al-Quran padanya. Dalam hadis riwayat lain Rasulullah SAW alaihi menyebut Ala inna fil jasadi mudghah idza salihat salahal jasad kullu wa idza fasad Allah wa ya alqab dikaitkan juga dalam jiwa kita ini kalau baik daging itu maka baiklah seluruh jasad kalau baik daging itu maka baiklah seluruh jasad iaitu al-qab. Tentuan pembuan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya mengajak diri saya dan kita semua. Mari marilah sama-sama kita merancakkan lagi memperhebatkan lagi amal-amal soleh kita pada saat ini pada bulan ini. Bukan sekadar kita menggiatkan bacaan Quran tetapi kita juga mungkin meningkatkan amal soleh kita yang lain, kita lebih bersedekah, kita buat baik dengan jiran kita, kita membantu orang lain, kita membantu ahli keluarga kita. Dan mudah-mudahan ianya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh. Karena Allah menyebut dalam surah Al-Kahfi ayat terakhir ayat 110. Faman kana yarju liqa rabbi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi rabbi ahada. Barang siapa yang merasakan suatu masa nanti dia akan bertemu Allah Subhanahu wa taala maka dia akan bersegera ataupun dia akan memperbanyakkan melakukan amal soleh dan kita kena ingat amal soleh itu telah dijanjikan pada 41 ayat di dalam Al-Quran dengan janji yang begitu besar salah satunya adalah akan dijanjikan syurga jannatul ma'wa jannatul na'im maghfiratun dan juga al-bushra fil hayati wal yaitu Allah akan berikan kita kegembiraan di dunia dan di akhirat. Dan tuan, -tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekadar itu sahaja pada hari ini. Mudah-mudahan kita bertemu Ramadan pada akan datang dengan jiwa yang tenang dan mudah-mudahan kita dikumpulkan nanti di akhirat dalam kalangan orang-orang yang bertakwa insya-Allah. Sekali lagi, Jangan lupa dapatkan buku yang sangat bermanfaat 40 hadis mengenai Al-Quran boleh menjadi rujukan, panduan untuk kita lebih dekat daripada Al-Quran yang diterbitkan khusus oleh Persatuan Ulama Malaysia untuk kita semua. Hada wa billahi taufiq. Aku lukaulihada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.